you macam kalau orang cakap pasal apa yang stay orang buat apa lah, minat buat lufata apa semua. Tapi saya bukan daripada saya. Saya tekan kat sini benda tu semua bukan daripada saya. So saya rasa benda tu wujud memang daripada peminat. Dan kalau orang cakap apa macam orang nak bersihkan benda semua, itu semua daripada, bukan daripada saya sendiri lah. Basically saya sebagai pelakon, saya melunaskan tanggungjawab saya sebagai pelakon. Saya berlakon dan yang lain tu terpulang kepada peminat. Tapi bila jadi macam itu kan, Atta sendiri terkesan tak? Rimas ataupun terkesan dengan apa yang berlaku macam itu? Macam saya tekankan kat sini juga, kalau orang bercakap pasal jodoh, saya of course, saya manusia biasa, manusia yang bergantung. Memang kita tak tahu jodoh, ajal, maut tu semua rezeki, semua benda kita tak tahu. So kita tak tahu pun dengan siapa saya akan berjodoh, dengan siapa semua kita tak tahu. So bila macam orang duk macam kadang kena-kena benda tu, bagi saya terkesan. Saya rasa macam, sometimes rasa macam kenapa macam ni kan. Tapi bagi saya, saya tak pernah salahkan sesiapa. Saya tak pernah salahkan peminat. Sebab peminat bagi saya adalah mereka sekadar meminati. Diorang sukakan apa yang diorang tengok dekat dalam drama ataupun dunia drama tu. Kalau boleh, dan real life pun kalau boleh, together lah. Macam tu lah lebih kurang. Tapi fantasi begini bagi saya sebenarnya tak ada. Bagi saya itu hak masing-masing. Saya tak pernah daripada my side sendiri macam menyalah, oh tak boleh, kita orang lakon je lah, kenapa sampai nak terbawa-bawa ni. Saya tak pernah keluarkan statement, saya sendiri tak pernah menyalah peminat saya. Tapi bagi saya ini terpulang masing-masing, cuma jangan terlalu over lah. Maksudnya menjodohkan lah. Terlalu over tu sehingga menceritakan perbalahan. Perbalahan di laman-laman sosial. Di laman sosial itu benda yang bagi saya tak nice ataupun tak elok untuk industri kita. Sebab bagi saya peminat ni perlu untuk menyokong kerjaya seorang selebriti, seorang pelakon. Peminat ni perlu untuk menyokong drama kita, produk kita, industri kita. Tapi bila perbalahan sebegini berlaku, benda ni boleh menjatuhkan produk kita, boleh menjatuhkan industri kita sebenarnya secara tak langsung.